Okey, Datuk Seri, tadi Datuk Seri ada keluarkan press statement, press release mengenai tangkapan militan kan? Yes, ya. Awak boleh ulas sikit, probably? Oh, jadi tangkapan militan yang statement yang saya baru keluarkan tadi itu adalah hasil daripada tindakan yang berterusan. Tindakan yang dilakukan oleh bahagian anti-terrorism Kawang Khas dengan penuh dedikasi dalam usaha untuk mengelakkan negara kita ini menjadi mangsa kepada perbuatan-perbuatan yang amat tidak bertanggungjawab ini. Jadi usaha berterusan daripada Kawang Khas bahagian anti-terrorism ini akan digandakan seterusnya kerana kita dapat lihat bahawa keadaan di sekeliling rantau ini sebagaimana yang kita telah didedahkan pada 2 hari lepas, satu serangan bom telah dilakukan oleh anggota Daesh di Bangladesh. Jadi keadaan terus yang berlaku di rantau sekeliling kita itu kita pantau dan kita perkuatkan tindakan pemantauan di dalam negara kita untuk mengelakkan kejadian yang tidak diingini ini.